Datuk Sri telah melalui satu peristiwa yang sangat-sangat traumatik pemecatan Datuk Sri Anwar Datuk Sri sendiri dipecat sebagai susah pemuda bukan setakat itu layanan yang diberi terhadap Datuk Sri Anwar dipukul, dipenjara diaibkan dan sebagainya saya tahu politik ni seni segala kemungkinan dan pada 2018 Dr. Mahathir kembali dalam ya. pakatan harapan apa feeling datuk sri apabila mungkin terpaksa terpaksa berkhidmat di bawah orang yang bertanggungjawab atas peristiwa yang traumatik tu sebagai menteri dia pada ya. tahun 2018 walaupun ya politics is the art of possible tapi ya. mesti ada feeling something Okay hadi uh, uh, waktu pemecatan alasan diberikan adalah uh, salah laku seksual dan segala macam uh, saya ni yang ya lawa kampung cara parent kita asuh kita tu dalam perkara yang jelas perbuatan menuduh seorang muslim yang lain melakukan perbuatan itu tanpa basis yang Quran sebut didatangkan empat orang saksi yang adil yang melihat perbuatan itu seperti mana benang dimasukkan dalam lubang jarum semua tu prinsip-prinsip yang jelas kita diasuh untuk tahu antara benar dan salah makruf dan mungkar adil dan zalim itu basis yang kemudian pegang waktu itulah saya rasa teruji antara berada bersama uh, si penuduh atau berada bersama yang kena tuduh jadi pertimbangan itu tak terlalu sulit buat saya walaupun harganya mahal. Jadi fast forward ketika kita dah letakkan kedudukan kita untuk membuat pilihan sudah tentu dia datang risiko Baik, bila sampai satu momen di mana momen itu uh, adalah apabila pertemuan kali pertama Dr. Mahathir datang ke mahkamah ketika itu atas alasan bahawa dia nak membantu Datuk Sianua sediakan satu affidavit sokongan. Saya masih ingat Datuk Sianua uh, challenge keputusan kerajaan dalam soal peristiharan darurat hmm. bersama dengan Najib. Hmm. Mungkin khairi masa itu dalam kabinet. Hmm. Ya. Yeah. Datuk Sianua merasakan bahawa ada ruang untuk dia cabar. Jadi atas alasan bahawa Dato Mahathir nak memberikan affidavit uh, sokongan, maka dia minta pertemuan itu berlaku. Dan pertemuan itu berlaku di mahkamah and I was there. Ya Datuk Sianua anak-anak dia semua Datuk Waziza kecuali anak dia yang paling bongsu berada di Amerika semua ada dan uh, si Barasa ada di situ masa itu bincang untuk dia bagi alasan sikit aja dia kata dia dah kemukakan habis yang lain tu apa dia masuk saja dalam tu apa dia first statement daripada Anwar ingat ni, ini dah berpuluh tahun gaduh eh hmm. uh, dia tanya how's your shoulder dia tahu Datuk Siano mengalami kecederaan bahu You know? So, Dr. Mahathir tanya? Ya. Yeah. Yeah. And Tuk jawab, Alhamdulillah, Tuan, getting better. Then dia tanya soalan kedua. Uh, do they allow you to get treatment? So, Dr. Syahna jawab, yes, Tuan. They do allow me. Whenever I make a request, I mean, they will take me out and take me to hospital. Rupanya lepas 20 tahun bergaduh, tak berjumpa. Itulah pertama Mereka kali. Tak jumpa eh? Itulah <laughs> pertama kali berjumpa. Dia tanya pasal kesihatan je. Kemudian Anwar tanya balik, Dr. Mahathir, how's Kak Asmah? Saya so, tahu Mahathir jawab sihat. Cuma mata tak berapa nampak. Ha, gitulah. Ya, Kemudian dia makan sikit. Lepas itu habis. Tapi di luar lepas pada itu. Tok Mahathir. Sebab itu menarik perhatian. Bukan sahaja Malaysia. Dunia. Dia berdepan dengan PC. Bila ditanya. Apa hasil pertemuan. Dia sebut. Bahawa. Pertemuan yang singkat itu kami telah membincang tentang perkembangan politik dan kami nampak ada garis persamaan kami bahawa berdepan dengan Barisan Nasional ini kita akan menggabung kekuatan. So saya belajar satu ilmu lah. Ya lah. Maknanya yang dia jumpa walaupun dia tak cakap, dia syarah di luar tu seolah-olah dibincang dengan begitu sekali. Dia bina persepsi yang saya kata rupanya skill politik dia macam tu. Ya lah. So itu berlaku. So kita fast forward. Saya Izzah, Rafizi antara yang paling kerap walaupun Datuk Siano ni. Hari tanya bagaimana kalau sebelum itu orang yang begitu pelakuannya uh, letakkan mengaibkan, tangkap, pukul segala macam. Kemudian kita berada situ. Baik saya saya ziarah Datuk Siano dalam penjara. Okey. Sama awak Qasari selepas dia jumpa tu saya jumpa Datuk Siano dalam penjara. Awak Datuk Zahid bagi keizinanlah. Hmm. Ya, masuk. Saya sebut dengan saya The next day You know saya Saifuddin Last time I couldn't sleep Saya kata why Is it so excited Because you met with Mahathir yesterday Dia <laughs> kata no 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 Saya tak pasti Keputusan saya bersetuju Jumpa Mahathir itu Betul ataupun tidak yeah. Adakah keluarga saya Rasa kecil hati Marah Saya tak, saya tak boleh agak Dan nah, Kami bincang dua orang Dan nah, Saya kata tu si Saya si selalu sebut uh, kalau kita nak bergerak ke depan kita mesti belajar untuk memaafkan ...learn on how to forgive and to forget. Dia kata, yes. Forgivable but unforgettable. Hmm. for What he did to me. What do you do? So, dia kata, ...keadaan berikutnya, saya kata, ya. Yeah, dia mengemukakan bahawa... Uh, ...dia nak save Malaysia. Kemudian Datuk Sianuah nak kemukakan reform. Jadi, save Malaysia and reform. Kami fikir kami boleh reconcile kedua-dua itu. But physically, Dato' Sianuah di dalam. Solitary confinement. Yang di luar ni, Tun Mahathir... Kita nak Kalau kita nak sekalikan dalam satu coalition, bersamanya siapa? Guan Eng, Mat Sabu, Dr. Wan Azizah. Dah tentu ada jurang dari segi sosok ini kalau kita nak offer kepada rakyat. Sebab itu kita buat deal bahawa, yes Dr. Mahathir, kita bersedia untuk bersama dengan kamu provided. Satu, kamu mesti commit dengan agenda reform. Yang kedua, kamu tu transisi. Ya, kamu kamu bawa tubuh parti. Hakikat baru kamu mendatangi kami jelas menunjukkan bahawa kamu tak ada kekuatan. Kami sekurang-kurangnya sudah establish. Tapi bukankah kemenangan itu disebabkan Dr. Mahathir? Without Dia, him, yes. you cannot win. Ya, ibaratnya kita nak kait buah uh, rambutan. Galah tak cukup 4 inci. Dia 4 inci itulah. Ya. Sebab itu 2008, first time we denied to third majority of Barisan Nasional. Hmm. Kami cuba lagi 2013. Kami masih shot dalam 30. 2008 deny to third. 2013 deny to third. 2018 kerana galah yang 4 inci, 6 inci disediakan oleh dia, maka kita dapat. Yeah. So politik ini kalau kita terus dengan cara yang kita dah cuba dan kita berulang kali dan kita harap keputusan berbeza itu tak bijaksana namanya kegilaan. Ya, yeah. sebab itu eksperimen pada waktu itu, momen pada masa itu, circumstances pada masa itu, background pada masa itu, kami fikir itu keputusan politik terbaik.